Hello, hari ni saya nak cakap sikit benda ni dah makin lama banyak dekat dalam social media, baik YouTube, Facebook, Twitter, Twitch, aku tak sure lah ni, tapi ni scene dekat dalam Malaysia. Scene that's mean scene yang macam banyak sangat orang-orang bangang dekat Malaysia ni. Benda ni aku dah lama, macam dah lama perasan dan dah lama tangkap dan dah banyak dah sangat actually orang kat luar sana. That's mean bukan Malaysia, orang kat luar sana, that's mean orang luar negara lah dah buat benda ni. That's mean benda tu dah banyak benda. That's mean. Maksudnya karakter, ya? Kau kena faham karakter. Karakter ni nak cerita dia, cerita pendek dia, orang ada someone cuba untuk menjadi orang lain, untuk menjadi karakter lain, supaya untuk menyampaikan apa yang orang lain tak dapat sampaikan. Kau faham ke tak faham ayat aku tu? Mesti tak dapat faham. Seorang ni kan, antara dia public figure, ataupun dia streamers, ataupun dia YouTubers, dia cuba menjadi orang lain bila social media. Okay, as example, PewDiePie. Actually, PewDiePie tak segila yang macam korang tengok dalam video dia. Dia tak segila yang macam, macam mana aku tahu? Sebab aku ada tengok video dia dengan crew Good Mythical Morning, YouTubers juga. Dan aku tengok perangai Felix, ataupun PewDiePie, bila dekat dalam Good Mythical Morning, sangat berbeza dia dengan video dia. Dia just macam pasif, senyap je kan. Sebab itu perangai dia yang sebenar, itu PewDiePie yang sebenar. Dan bila dia record, dia start play button, dia punya perangai dia dah lain. Sama juga dengan Jacksepticeye. Okay, itu dalam scene YouTube. Dalam scene Twitch. Okay, Twitch, tak kenal Dr. Disrespect, aku tak tahulah kan. Dr. Disrespect ni legend eh. Semua benda dia marah, daripada H1Z1, Overwatch, CSGO, PUBG yang recently, baru-baru ni PUBG, semua benda, semua game dia akan directly rage tanpa sebab. Macam kalau tengok video ni lah kan. Hey, how you doing? How's it going? Oh, hey there, dude. Yeah. You want me to come on up? GG, man. Sorry I had to do that to you. It's okay, because my shotgun didn't even register on your screen. But it registered on mine. Unhittable! This guy is terrible! This guy is terrible! Takkanlah kalau ikut common sense. Laki ni dalam lingkungan umur 30-40an macam tu kan. And then dia boleh marah disebabkan marah gila-gila sebab main kalah dalam permainan video games. Dia tak, actually dia tak semarah macam tu. Dia just macam berlakon, dia just karakter. Dia cuba menjadi, memperwatakkan satu karakter di mana lelaki ni senang marah, senang trigger, senang salty dengan benda-benda yang simple. Contoh macam ni lah, kalah dalam video game. Tapi bila kita kaji, aku kaji-kaji balik pasal, bukan kaji lah, sebab aku fans. Dan actually dia tak segila tu. This is Dr. Disrespect. This is Dr. Disrespect yang sebenar. Gaya dia cakap, gaya dia semua, semua macam normal gila, macam normal manusia biasa, macam orang biasa. And then dia explain kenapa dia buat video and so on. Aku boleh letakkan video ni dalam description kalau orang nak kenal lebih rapat pasal Dr. Disrespect. Awesome part yang mana, sekejap. Aku tunjuk dia awesome part, it's fun. The moment dia pakai spek kan, pump direct terus tukar kepada kereta, which is benda tu interesting. The f**k is this crap? Enough is enough. Who's got this camera? Who turned this damn motherfucking camera on? Okay guys, macam bagi aku kan, kalau kita selalu sangat tengok manusia, this is social media, okay, social media, I mean Twitch, YouTube or Facebook, Twitter ke, benda tu semua entertainment kan. In case kalau kita tengok manusia biasa je hari-hari, bosan doh, bosan. At least we need someone yang macam ni untuk menghiburkan kita. At least kita terhibur. Aku boleh terhibur tak tengok Dr. Disrespect yang kan, sometimes macam dia pun tak ada common sense, macam dia gila dan bodoh. Tapi benda tu boleh buat aku tergelak, aku jadi terhibur tengok dia punya, dia rage and so on kan. Kita dah habis untuk contoh untuk YouTube ni, kita pergi dekat Instagram tak pun. This guy, kita kat Malaysia kita ada juga ramai Bobo, kita ada Ejoy, right? But the problem is, yeah, the problem is kalau kita tengok dekat contoh PewDiePie kan, dia punya komen-komen dia semua macam we have fun, we see your video, we have fun, we suka, biarpun kadang-kadang kami nampak kau bodoh, tapi we have fun, we know you just berlakon, takkan betul. Sama juga dengan Dr. Disrespect. Imagine kalau macam dia punya viewers, kalau kau tengok dia punya chat viewers kan, kami apa, Sick Daddy Club punya chat kan,
memang totally retard gila kan. Kita macam layan je. Layan je dia punya bodoh kan. Tapi kami tahu dia cuma berlakon. Dia cuma menjadikan, memperwatakkan satu karakter. Tapi scene ni berbeza dekat Malaysia tau. It's different. Ada ramai orang cuba macam ni. Aku boleh sebut nama banyak lah. Tapi yang aku boleh sebut tu, contoh kan, Baby Ara, this guy Ejo Mushiro, Bobo. And kat YouTuber, kat YouTube ada juga yang bagus ni, bahawa dia buat sketsa pasal tu, Prince Smith, as I remember. Sorry for calling out the name kan, sebab nak bagi contoh. Itu semua karakter. Macam Ejo ni, dia tak 100% retard. Dia cuma just memperwatakkan satu karakter lelaki yang macam a little bit lah, macam keret, sombong, rasa macam like the beat mungkin kan. But kalau realitinya, dia takkan ada manusia macam ni. Example like this, example video ni, kita tengok video ni. Baju ni sebenarnya Ejo dapat daripada IG Ombak Exclusive. Okay, Ejo suka baju ni. Baju ni cantik, selesa. Tulisan dia punya printing pun cantik. Okay, tapi Ejo tak faham lah. Kenapa orang Melayu kita ni buat printing je? Come on lah, bila nak kaya? Bila nak kaya kalau setakat buat printing? Printing cantik, tapi murah. Habis tu sampai bila nak, sampai bila nak kaya? Bila nak kaya? Sampai bila nak jadi miskin? Kau tak tak terhibur ke? Aku kalau kita tengok dekat komen-komen ni kan, dia just untuk, dia cuma orang panggil, orang putih panggil sarcasm. Dia cuma just memberikan macam sindiran. Baju ni sebenarnya kualiti cantik, cetak cantik tapi jual murah. Tapi banyak komentar netizen dia macam mengatakan, oh kaya, oh belagak bodoh. Negatif, it's most of them is negative. Got few lah yang faham dia punya punchline kan. But korang tak dapat faham benda ni, benda orang macam public figure yang memperwatakan, tengok muka hijau lama-lama ni rasa macam nak sama dengan muka aku lah. Tengok pada kat Malaysia ni kan, bab-bab bila ada someone cuba untuk memperlakonkan, untuk menjadikan public figure, untuk menjadikan melakonkan satu watak tu, yang diakhiri dengan perkataan-perkataan negatif. Sebab korang semua boleh kata mungkin korang tak faham benda ni, scene ni, scene memperwatakkan sama-sama ni. Okay, bukan mengatakan orang bangang boleh jadi popular. No, it's not about that. Benda ni interesting ya. For me, interesting. Orang jadi minat lagi untuk tengok dia. Okay, jadi benda tu macam entertainment. Example lah, as example bro. Kalau kau buka Facebook, semua muka perangai sama. Semua sama, semua ustaz, baik-baik, semua baik. Tak ada benda yang menarik perhatian, okay. That's why, wujudnya lah social media ni. Wujudnya lah YouTube, platform-platform ni. Kalau tidak, baik tak payah buat. Okay, kita kena ada someone untuk ni, untuk menceriakan keadaan sebagai penghibur. Just enjoy the show. Just ambil benda yang positif lah. Asyik benda, kau anggap diorang just a character. Okay, jangan macam too salty sangat. Aku tak faham. Aku tak faham bila korang jadi macam salty sangat. Macam take it too fucking serious eh? Macam, ui, serius ke? Chill lah. Dia just, it's just for a show. It's just for lawak. Aku boleh jamin, in real life, dia tak macam tu. In real life, dia tak macam tu. There's no way. There's no way. There's no fucking way. In real life, dia macam tu. Okay, that's mean, it's just for the show. Okay, untuk certain-certain, it's just for the macam, untuk tunjukkan kat orang part ni kat mana tahap dia boleh untuk menjadikan karakter. Banyak lagi. Aku, kalau aku petik nama orang yang bila dalam depan kamera, bila depan kamera, bila depan dalam stream, kan, bila dalam stream, karakter lain, bila kat luar, karakter dia lain. Right. So so kepada korang, harap-harap boleh cuba faham lah scene ni kan. Scene menjadi memperlakonkan karakter ni sebenarnya dah lama ada dekat dalam platform-platform korang. Cuma jangan pelik. Cuma jangan macam, eh apa, kenapa dia perangai dia macam ni, kenapa? No, dia just berlakon. Dan korang chill, enjoy the show. That's it. Tak perlu nak negatif komen, salah mak bapak semua bagai macam, come on lah. Come on lah. Kan, benda ni for entertainment. Okay, sebagai untuk menghiburkan kita. Dan aku terhibur tengok Ejoy, tengok Baby Ara, tengok siapa-siapa lah Bobo. Aku tak anggap benda ni serius. Aku tak anggap diorang bodoh macam tu. No, they are not that stupid. They just memperlakonkan karakter itu. Okay, so korang chillax, relax, like, tekan Facebook, like, share. Okay, right, see you guys in the next video. Kalau ada lah video akan datang.